Adik, ni nak pergi mana? Nak pergi mana? Tugas tering, tugas tering. Wow, berjaya. Pergi mana? Tengok pula. Wah, buat apa tu? Dia nak start kereta tau. Ni kereta siapa? Buka tu, boleh angkat. Boleh angkat naik. Angkat naik. Dia punya RPM steady satu je, tak lari kan. Kita bawa Hari ni kita bawa kereta Starroad. Satu test tengok engine original. Original engine. Tapi kita nak test suspension dia. Shoji new suspension. Original power steering, soft suspension, memang sedap gila. Engine original, carburetor je tukar. Shoji baru develop. Dia ni antara customer yang terawal yang pakai lah. Dia belum start jual banyak lagi. So betul lah dapat test yang paling baru sekali suspension. Memang tadi try make corner memang macam kereta baru lah. Zap. Sedap. Shoji. Okay, kita tengah bawa Shoji. Dia lembutkan sikit.